Dengan hoki negara, 34 pemain disenarai untuk menjalani latihan pusat bermula 2 Mac depan di bawah kendalian Ketua Jawatan Ronan Altmans. Ia sebagai persediaan untuk membentuk sebuah pasukan kebangsaan baru dengan kejohanan Piala Sultan Azlan Shah di Ipoh Perak pada April nanti menjadi medan pertama menguji kehebatan pasukan itu. Sebelas daripadanya merupakan muka baru, rata-rata di bawah umur 21 tahun. Semua pemain tersebut akan menjalani latihan pusat dan disaring selama 3 minggu. Daripada jumlah itu, 28 termasuk 3 pemain tambahan pilihan jurulatih akan dipilih bagi melengkapkan kuota pemain keseluruhan. You have to make sure that you can perform on a consistent level, and that's one of the things we will be very demanding during our training sessions to make that happen. But now the culture is a bit sometimes we'll bring it on that high end, but sometimes we can drop too far. So what the big message is for the team is that we want to create a sustainable high performance culture in the team. Barisan pemain yang terlibat ujian pertama di kejohanan hoki Piala Azlan Shah bagaimanapun bukan senarai tetap pasukan. Sebaliknya, semakan semula akan dibuat ketua jurulatih sekaligus memberi bayangan bakal berlaku perubahan pasukan. Menurut Roland, tindakan itu perlu dilakukan bagi persiapan memberi slot dalam Sukan Olimpik 2024. Beliau ditemui dalam sidang media di Ibu Pejabat MHC di Ibu Negara.